Selamat datang untuk sesiapa yang uh, melihat podcast Suaram ni uh, Ini julung kalinya Suaram mengeluarkan podcast Dan kita cuba untuk buat podcast uh, Supaya orang ramai boleh tahu isu-isu Hak asasi manusia dan isu-isu yang berlaku Kes-kes yang berlaku di sekeliling kita lah Dan pada hari ini Suaram membawakan uh, Satu kes yang tidak asing bagi kita Kita dah pernah kes ni untuk hampir le Lebih daripada 5 tahun pun Sejak daripada 2018 So kalau korang tengok 2018 mungkin kita ada satu perubahan kerajaan kan tapi kita malangnya pada waktu tu juga kita ada satu kes yang berlaku yang sehingga kini tidak selesai dan itulah uh, kes uh, yang dinamakan sebagai uh, kes, bukan dinamakanlah, uh, kes tentang kematian uh, seorang kadet uh, TLDM yang bernama uh, J Sosai Manikam kan uh, dan hari ini kita bersama-sama uh, ahli keluarga uh, Arwah Mendiang Susai iaitu Encik Charles dan juga kawan-kawan yang berada bersama mendiang sewaktu berada dalam TLDM iaitu Encik Anas jauh daripada Penang dan juga Encik Sammy daripada Sarawak. Jadi pada hari ini kita akan cuba untuk kupas apa yang terjadi mungkin boleh share sikit perkongsian apa sebenarnya kes ni apa yang terjadi kan apa yang dilakukan oleh family dan kita akan bergerak daripada situ lah perbincangan kan. Mungkin sebelum kita mula boleh uh, ceritakan sikit dulu uh, nama sekarang buat apa dan uh, kenapa kita di sini lah. Ya, selamat tengah hari. Terima kasih kepada suaram, sudi jemput kita. Salam satu Malaysia. Okey, nama saya Charles. Berasal dari Kelang. Pekerjaan IKK Sales Executive. Secara kerja sambilan tu, saya kerja dalam polis reservation. Suka polis lah. Eh. Saya kerja dalam polis hampir dah 15 tahun. Assalamualaikum dan uh, salam tengah hari. Nama saya Anas Hakimi. Uh, sekarang ni saya kerja sebagai seorang peguam. Sebelum ini saya merupakan uh, kolej Kadet graduan nah uh, di TLDM Lumut. Uh, selamat tengah hari dan salam sejahtera. Uh, nama saya Sami Daniel. Sekarang ni saya kerja sebagai retail assistant lah dalam bahagian customer service. So mungkin untuk kita mulakan, mungkin uh, ahli keluarga boleh ceritakan dulu apa sebenarnya terjadi tahun lepas uh, pada tahun 2018 dan sebenarnya apakah Cita-cita utama uh, mendiang sebelum masuk pada TLDM itu sendiri dan apa yang terjadi pada beliau lah? Okay, uh, sebenarnya 2018 kita sebagai abang kepada Susai Manika, beliau berniat untuk berikman untuk negara. So oleh demikian, uh, kita memenuhi hasrat uh, adik saya lah, hantar dia dekat Kadet Laut, eh, Tentera Laut Lemut uh, sebagai pegawai eh, So beliau memang minat bercita-cita tinggi lah Untuk berikmah untuk negara Sebagai mana keluarga kita pun Dalam anggota polis, PDRM juga Sebagai contoh saya lawan polis Memang lepas beliau melihat Abang sebagai sukarelawan polis aa, Beliau pun minat lah Dia mesti nak berikmah untuk negara Berbakti kepada negara So dia pun sudi menyertai tentera laut Sesi dia lepas hantar dalam seminggu tu dah aa, kita dapat berita bahawa dia beliau dah meninggal dunia lah Ya. Berapa umur dia pada waktu tu? Lingkungan dalam 27. 27. Ha. Masih muda kan? Ya, memang balik masih muda. Dan berita ni memang amat kejutan bagi keluarga Susai Mendiang Susai Manikom. Sebab apa? Tak sampai seminggu. Hmm. Kalau masuk dalam era peperangan, memang kita berikmur untuk negara kan? Yalah. Ah, ha, yang ni... Hanya latihan training. Ya, latihan hmm. jalan dah meninggal. Dan mungkin untuk Anas dan Semi, apakah korang punya cerita-cerita pada waktu tu untuk masuk TLDM? berapa umur korang juga pada waktu tu ya? Umur saya masa tu <coughs> baru 25 tahun. Saya, saya, ingat saya lah. Saya bercerita-cerita untuk menjadi peguam tentera dalam uh, TLDM lah. Saya apply sebenarnya saya apply masuk Air Force. Sebab dulu saya dalam Palai Pes Air Force kan di Uniza. Jadi dah ditauliahkan apa dia sudah muda kan. Lepas tu saya berniat untuk jadi pilot lah asalnya. Tapi bila saya tak layak untuk masuk ke Air Force TLDM panggil saya untuk khidmat dengan TLDM Jadi saya akur Saya pergi uh, lapor diri Di si 1 di Lumut Dan saya masa tu cerita saya untuk menjadi peguam tentera Faham Ah Okay, saya memang minat tentera laut ni sebab bapa saya pun dia bekas tentera laut lah Sebab uh, dari kecil pun saya memang tinggal dekat camp tu Dari umur 5 tahun sampai saya tingkatan 2 baru saya pindah Sarawak lah. Saya umur saya time tu umur 24 tahun lah. Hmm, faham. Okay, so mungkin sebelum saya pergi kepada family lah kan. Saya dapat tahu yang dalam kes ni kita kena pergi latihan. Latihan tu berapa lama? Dalam 9 bulan. Okay. Selalunya 9 bulan ke dan, 12 bulan. Dan Mei tu baru bermula latihan lah. Baru seminggu. Baru seminggu pun tak sampai. Seminggu pun tak sampai. Matian tu berlaku dalam 6, hari lepas dia lapor diri. Jadi lepas ada ramai. Okay. So apa yang berlaku adalah Uh, latihan baru bermula seminggu uh, lepas tu kena kecing tikus kan hmm. jadi kena kecing tikus tu adakah latihan tu diberhentikan sekejap ataupun berterusan seperti biasa selepas kematian maksudnya? Uh, uh, bila bila dah berlaku lah dalam 20 orang kena pergi hospital dan sebagainya kan? latihan tu tak diteruskan macam biasa hmm. cuma dia daripada 80% ke 50% mungkin tapi dia jadi lagi kurang selepas kematian lah, lepas kematian dah semitalah benda yang selesai kan Hmm. Lepas tu, daripada 80%, mungkin pada 40%, 50% ha, Ah tu hmm. dah, dah, ni lah Dah sudah lah macam tu Mungkin boleh cerita sikit tak Apa yang, okey mula-mula masuk Kena pergi latihan pukul berapa Mungkin boleh ceritakan pengalaman pada waktu tu lah kot Bila dapat tahu Bagi saya, macam normal lah Bila ada yang lapar sikit kan, ada yang lapar sakit Jadi orang awam kepada sentra Keras lah sikit kan, training hmm. tu Tapi, yang saya terkilan sekarang ni Bila mana menyang, dia... Nak lapor sakit Orang lain dapat pergi Orang lain dapat pergi lapor sakit Kan Kawan-kawan saya ramai Dapat lapor sakit Ada yang masuk buat Tapi dia tak dapat Itu yang Satu kesilapan Dan kecualian lah Daripada Pegawai bertugas masa tu Pegawai koordinasi Masa-masa tu kan Jadi itulah yang yang menyebabkan boleh boleh dikatakan salah satu penyebab lah selain pada dia, dia punya kena raging lah hmm. okay. tapi untuk proses untuk dalam latihan tu kan adakah macam perlu dapat kelulusan untuk pergi dapat rawatan ni lah kena isikan satu borang sleeping kena isi dan kena dapatkan kebenaran daripada pegawai bertugas masa tu dan pegawai akan menentukan sama ada kita akan hantar ke jumpa dengan uh, pegawai perubatan tentera masa tu ataupun tidak okay. jadi sebelum pegawai perubatan nak meluluskan slip slip cuci sakit ni dia ada kategori lah kategori A, kategori B, A10, A, 10 a 10 B, A10, C kan uh, yang tu pegawai perubatan yang akan buat tapi pegawai bertugas masa tu akan tentukan sama ada dia layak ke tidak berjumpa hmm. dengan pegawai perubatan sepatutnya bila orang lepas sakit dia just terus Kelenya sepatutnya kalau, dia, kalau dah dapat bukan dia yang medical officer ataupun. Uh -huh. Kalau dah dapat slip tu sepatutnya kena approve lah yeah, sebab betul. nak dapat slip tu pun susah. Nak dia ada kategori dia. Ya yeah, betul. Nak dapat cuti sakit tu susah dia tak senang-senang. Okay. Maksudnya MO untuk pegawai tentera perubatan dam tu dia yang akan tentukan apakah hmm. dia punya jenis cuti sakit yang boleh dapat. Hmm. Mungkin untuk family lah kan? Apa pandangan family dan perasaan family bila dapat tahu yang sebenarnya this is the negligence of pihak TLDM lah. Sebab dah dapat sleep tu tapi ditolak pula. So dalam bab lepas uh, family kita dah jumpa orang sakit yang Mendiang yang susah manikam dah bagi dekat uh, dari pentadbiran tu dia dah ambil MC tu dekat borang uh, TLDM tu memang dia bukan uh, saja-saja dah ambil kan memang niat dah untuk jumpa doktor tapi denied lah tu memang kita kecewa lah amat-amat kecewa. Sebab so, dekat situ ada kehendak seseorang yang pelatih nak dapatkan surat rawatan. Ada yang orang yang bertauliah dalam bab tu. Sudut ini memang kita nampak kecuaian lah. Ataupun negligence dari pihak TLDM. Sebab adik saya susia mani ke mendiam susia mani ini tidak diberikan rawatan yang sewajarnya lah. Tapi beliau cuba. Memang cuba lah. Memang cuba, memang kita ada slips, sakit MC tapi diabaikan. Oh saya dapat tahu yang kamu berdua dua-dua juga uh, kena kecil tikus dan uh, ada masalah buah pinggang dan sebagainya selepas tu kan. Okay boleh cerita sikit ke keadaan berdua lah. Saya kena kecil tikus uh, seminggu selepas kematian Madiang. Uh, Lepas tu saya start dengan demam dulu lah Ada demam dulu Training, latihan masa tu pun Dia di slow down sikit Jadi time tu ada BOI Ada BOI, saya rasa macam tak sedap badan Malam tu masa buka puasa Time tu bulan Ramadan ni BOI masa, tu? Board of Inquiry okay. Untuk siasatan lah kan Punca kematian Malam tu saya dah rasa tak sedap badan Saya pun lapor Tadi tengah makan nak buka puasa ni Saya lapor kepada perkara pada pegawai bertugas masa tu Dan dibenarkan saya Saya benarkan saya keluar daripada Apa? Mes Mes ni tempat makan ada lah, orang makan Terlampau sejuk kan mes, mes tu dia ada aircon Jadi terlampau sejuk Saya dibenarkan keluar daripada mes Lepas tu dia arahkan Pegawai muda macam tu lah Untuk bawa saya ke hospital Jadi saya dapat Atensi lah macam tu And, saya dapat cuti sakit lah Esok pagi tu lepas Sebabkan saya atensi Ada seorang kawan kadet lah dia bawa makanan untuk saya makan Lepas tu saya jadi muntah Lari ke bilik air dan muntah Sejak tu saya dibawa ke hospital tentera Dibawa ke hospital Sembanjung sebab dia orang tak boleh handle kot kan? Yang tak biasa sebab Kes saya macam kronik sikit lah Jadi saya dibawa ke hospital Semanjung Dan dah, dapati ada Kerja tikus Dan juga jantung saya ni kena kuman Saya stay dekat hospital Semanjung selama Mungkin seminggu Dan time keluar tu Doktor Ada nasihatkan saya untuk berhenti lah masa tu Tapi belum dapatkan daripada perubatan tentera lagi masa tu Jadi saya teruskan uh, Stay dekat Wisma Suria macam tu Saya kena penyakit TB ni Lepas saya masuk Waktu lah Time tu, simptom dia sebelum tu, saya berpeluh saya batuk Batuk dada nanti Lepas tu Time training pun dalam baris Ada bitam sekejap lah Ikut lah ikut training macam biasa juga. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga Malam tu Time semua squad dah tidur Saya rasa dada saya memang betul-betul sakit lah Saya pergi jamban Benda semua, benda yang saya makan tu saya Muntah Saya keluarkan Tengok keluar darah Saya panggil buddy saya Yang roommate saya Kata saya Batuk teruk So buddy saya pun dia inform dengan Pegawai yang bertugas lah Untuk bawa saya pergi had hmm. Saya stay dekat hospital angkatan tentera dalam seminggu lebih lah hmm. Time tu doktor belum sahkan lagi saya ni kena TB Dia ingat saya ni demam biasa Sekali 2-3 hari tu dia cakap saya kena TB TB saya ni kira teruk jugalah So saya dipindahkan masuk dekat bilik khas Bilik tu memang sejuk lah sejuk lah. Sebab TB ni perlu diasingkan dari pesakit hmm. lain Saya stay dalam tu dalam 7 hari jugalah Lepas pihak pihak TLDM tahu semua orang sakit ni dia orang pindahkanlah semua squad saya yang dekat asrama tu pindah dekat satu bangunan lain sebabkan ada penyakit kecil tikus lah dekat tangki tu tangki tempat kami orang selalu mandi tu saya fikir dia memang satu benda aneh kan uh, sepatutnya pihak TLDM dah tahu orang nak datang training uh, especially untuk training 9 bulan bukan masa yang pendek untuk ada satu proses untuk check tempat dan especially kita tahu yang kecil tikus ni satu benda yang serius Uh, dan bila dah terjadi, dah lah tak ada prosedur yang jelas untuk terus seclude orang, untuk terus buat keselamatan, untuk cek dan pembersihan. Malah dia teruskan macam biasa. Dan saya juga dapat tahu yang kamu berdua dan beberapa yang lain uh, kena tanda tangan borang untuk keluar daripada TLDM secara sukarela kan? Adakah itu yang terjadi ataupun macam mana sebenarnya proses tu? Under influence Under lah. Faham. Uh, borang tu memang dia ada tulis kat situ, kami takkan menuntut apa-apa pasal. Saya sendiri pun tak berdendam pun dengan dengan hmm. TDM. Apa yang TDM buat ni mungkin kebaikan untuk kami lah yang dapat keluarkan. Dan saya tak saya tak menyimpan sebarang dendam dengan TDM. Dan saya tak asal nak menuntut. Cuma surat tu memang memang disuruh kami tanda tangan surat tu. Hmm. Untuk untuk nilah play safe lah betul lah hmm. kan. Surat tu ada je, Maknanya hmm. kalau bagi saya dalam pengaruh, dalam pengaruh hmm. kita ada senior-senior kat situ kan. Faham. Ya so, saya fikir macam ni lah, kalau untuk mereka yang kena penyakit uh, dan keluar pun dia boleh uh, under pengaruh untuk tanda tangan bersetuju untuk keluarkan apatah lagi kalau uh, untuk, tapi untuk kes untuk uh, mendiang selesai dia orang tak boleh buat macam tu kan? Malangnya tak boleh. Yep. Malangnya tak boleh sebab terlambat, dah terlambat. Betul. Sebab dia deny untuk lah posit hmm. cepat, ada kecuaian kat situ. Ya benda boleh dielakkan, benda memang boleh dielakkan. Tapi bila, bila kita tak buat kerja bersungguh-sungguh tak menganggap satu benda yang laposite hmm. sebagai serius hmm. akan jadi ya, macam apa yang jadi kepada hmm. saya terpanggil untuk dengar kata tadi encik Anas tak lah dengan TLDM kan tapi untuk encik Charles kan uh, adakah pihak berkeluarga marah dan berdendam anti TLDM ataupun sebenarnya kita hanya mahu keadilan keluarga kita ni memang uh, berharap sangatlah untuk menentu keadilan ini sejak 2018 dan kita memang dari pihak keluarga Mendiang Sosial Manikam ni Kita memang berbakti kepada negara Sebab sebagai abang saya kerja dekat Sukarabang Polis Adik kita hantar adik kita ni untuk tentera laut Untuk serve untuk country Sebab ini bukan kes yang pertama ya untuk pengetahuan anda Sebelum ini pun memang kes banyak yang sudah berlaku A lot of cover up Pas kejadian ini menimpa keluarga saya Sejak 2018 sampai sampailah 2025. Bagi TLDM ni kita bukan nak niat dan dendam tapi kita nak keadilan justice. Please don't cover up lah. Kes buli pun semakin berjadi-jadi sejak kebelakangan ni. Memang saya confident kes buli juga. Dua insiden yang berlaku dalam kes adik saya lah. Satu buli, yang kedua kencing tikus. Saksi memang depan mata anda. So apakah kerajaan akan bakal membuat keputusan? Adakah masih berdiam diri? ataupun golongan VIP dijunjung, golongan bawah ditindas. Mungkin mungkin uh, Cik Sami boleh cerita sikit kot. Uh, apakah yang dimasukkan dengan isu buli yang terjadi di dalam kem itulah? Uh, bagi saya kita sebagai satu skuad ni kalau kena ragging ke tu memang make sure semua samalah, sama rata lah. Tak kisahlah. Cuma jangan ada diskriminasi lah. Macam seorang tu kena lebih daripada yang lain. Macam tak adil lah. Training ni biasa lah, keras kan. Saya tak, tak menafikan lah. Hmm. Tapi kalau seorang tu DM dia je yang kena target, macam ada salah laku lah dekat situ. Dia asing kan, tiba-tiba ah, dia pula yang kena lebih daripada orang lain. Macam tak adil lah. So macam untuk mendiang sosai, adakah melihat sendiri yang dia kena ah, seperti itu? Ah, ya. Yeah. Mendiang sosai ni memang saya tengok dia punya pressure kena regi ni lagi teruk lah. Hmm. Sebab saya sendiri pun tengok dia kena tampar, kena pukul Siap ada pegawai lagi duduk atas badan dia Tampar berkali-kali Lepas tu dia diasingkan, diberi hukuman dua kali ganda lagi Dan adakah ini berlaku selepas atau sebelum dia tidak mendapat pergi hospital tu sendiri? Ah, uh, Yang ni selepas dia tak dapat, laku, -laku sakit lah Sebelum hmm. ni pun dia memang ada nak minta laku sakit lah tapi tak dapat ah manja ni dia daripada hari first kami diri tu memang pegawai, pegawai memang mungkin pegawai memang dah aim dia dah dah mak sebab dia masuk TLDM tu kesian juga dia kan ah uh, badan dia besar pada orang lain kan dan dia pergerakan tu lambat sikit kan, daripada orang lain jadi pegawai macam dah aim dia asyik-asyik dia lepas dia dia lepas dia dia lepas dia kena teruk lepas tu ah uh, kami dah kena dah dia kena okey katakan kami kena satu round satu round dalam masa yang ditetapkan dia dia kena lagi teruk lepas satu round tu buat dia orang tengok dia tak berapa fit dapat tergas dia suruh, suruh, tambah lagi tambah lagi tambah lagi sampai dia penat sampai dia dah tak boleh go on sampai dia dah kata nak nak berhenti tapi dia dia sihat kan sebelum dia masuk ya dia beli mendiang susai manikam sebelum kita hantar TLD memang beliau sihat sebab apa saya katakan sihat sebelum Biasanya lah kalau masuk polis ke angkatan tentera ke aa, memang kalau ikut SOP tu kita kena menghadiri latihan fizikal. So yang tu kita yang sendiri kita hantar dekat Kuala Lumpur lah. Aa, dalam saya rasa sehari ke dua hari. Ah dia memang dia ting tinggal sana lah. Dia memang ah memang 2.4 km semua. Dia memang dah lulus dah. Hmm. Permohonan tu dah diluluskan oleh hmm. angkatan tentera sendirilah. Hmm. Memang dia ada menjalani physical test melalui badan bertauliah. Hmm ha, Lagi satu uh, Saya sebagai abang Saya pernah Hantar dia pergi Bukit Kuda Hospital Medical test Itu pun Kehendak kerajaan lah uh, Itu pun dia dah lulus dah hmm. uh, Itu kesihatan uh, sampingan lah ha, hmm. uh, so. Maksudnya Secara Basicnya semua lulus Ya yeah, so, betul Mungkin kat sana Dia kena yang lain lah Mungkin uh, Cik Sami ada cerita tentang Cik Sami yang jaga dia Sewaktu oh. dia sakit kan Kalau ingat saya lah Sehari sebelum dia meninggal tu Time tengah hari itu kan uh, squad yang Muslim dia pergi uh, pergi mayang lah, pergi semayang. So kami yang non-Muslim ni kami orang duduk dekat bawah buat kerja untuk sapu ke apa. so Sai ni dia ada mengadu lah dengan pegawai yang bertugas nak minta ubat untuk sapu belakang badan tu. So, pegawai itu dia panggil saya lah untuk minta sapu ubat dekat selesai, so, selesai so, suruh saya sapu ubat dekat belakang badan tu. Time saya sapu tu saya perasan lah dekat belakang badan tu ada kesan lebam. Hmm. Lebam besar lah Saya tengok macam pelik lah Kesan lebam ni Bukan lebam yang biasa kita tengok tu Dia macam Ada macam ada, ada koyak sikit lah Merah-merah tu Saya pelik lah saya, saya Saya sapu Saya pegang Memang Teruk lah kesan lebam tu Siapa yang jaga dia Untuk tukar baju Sebab so, saya ada nampak Dekat salah satu news Pada waktu tu Mulut dia keluar bui oh, Christian Christian Ah, uh, oh, Okay, okay. Uh, Kami orang ada Seorang kawan ni Nama dia Christian lah dia dari Sabah tapi tak dapat datang sini lah untuk bagi okay. keterangan. So dia lah yang jaga Sosai ni, yang hmm. pakaikan baju dia sebelum kematian dia tu. Uh, dan dia yang jaga dan sewaktu tu ada buih ah, keluar ah, di okay. mulut yeah. Sosai dan ya, masa tu lah perjalanan ah, yeah. untuk ke hospital yang Sosai terus rebah kan. Sebelum kita berakhirlah, sebab so, kita pun dah bincang yeah. banyak. Mungkin apa harapan daripada keluarga dan kawan-kawan uh, uh, selama selama 2018 hingga 20, 2025, apa yang dah dilakukan? Uh, tapi apa yang masih belum dapat sebenarnya? Uh, sejak kematian Mendiang Susi Manikam sejak 2018, keputusan dari Mahkamah Tinggi Ipoh, homicide. Homicide itu pembunuhan ya. So dari situlah mulalah perjalanan keluarga kita. Uh, kita gunakanlah uh, keputusan mahkamah tu untuk menuntut keadilan. Kita pergi AGC uh, Putrajaya ya, Mahkamah Tinggi kita pergi appeal memorandum. Dah setahun dah masih belum terjawab-jawab lagi. Kedua, kita pergi Bukit Aman. Berhimpun dekat Bukit Aman. Itu pun dah setahun. Belum tiada apa-apa jawapan dari pihak Bukit Aman. Ketiga, kita kita pergi report IPDPJ. Kita bawa laporan polis lah untuk membuka kes siasat dalam sudut jenayah lah. Pihak BDRM belum lagi maklum balas. Dah setahun lebih lah. Tiga-tiga hmm. tiga memorandum ni kita dah bagi tapi masih lagi tiada lagi apa-apa keputusan. Walaupun saksi dah bagi keterangan kepada mahkamah IPO dengan mahkamah Kuala Lumpur memang masih lagi tiada apa-apa maklum balas daripada pihak berkuasa lah so family kita ni memang berharap lah dan uh, kes ni dia buka bawah jenayah kanun keseksaan so uh, sebab kita ada bukti-bukti yang kukuh dan saksi yang kukuh kes buli ni kita tak nak dia macam covid eh dia akan menular Haraplah kejadian kes mendiang susunan ini terakhir sekali tapi kes Zara pun yang kes kematian banyak lagi yang ini ada banyak lagi kes-kes biang -kes buli yang yang kita dengar. Pihak kita amat menarap kepada kerajaan untuk menuntut keadilan, menjalankan siasatan tulus dan adil biar transparansi lah ya. Sebab kes ni, adik saya ni bukan orang biasa yang cedera dekat motosikal ataupun aksiden. Dia adalah anggota tentera ya, pegawai ya. Sudi korbankan nyawa. Kalau untuk negara tak apa. Kalau disebabkan kecewaian seseorang, memang kita tidak akan maafkan tu. Sebab ini kecewaian. Yang buat salah, back of string. Yang sengsara, pihak kita. Saya ingat hari kami dipanggil oleh seorang pegawai. Saya tak ingat pegawai apa. Panggil kami semua, semua kedai di satu auditorium. Ada apa yang korang nak cakap ke sentar kematian yang saksi lah. Maksudnya nak tahu siapa saksi. Kita kan? tanya seorang-seorang start, start dari atas. Sampai dekat saya, last kali. Kedai yang ke-46 tu. Saya cakap dia kena pukul. Lepas tu dia eh Seorang je nampak, Eling eh, Lepas eh, tu mengaku seorang, seorang Kat auditorium tu kan Jadi hmm. dia orang sebelum tu dia orang takut Dia orang takut untuk Untuk kebenaran lah Apa hmm. yang jadi sebenarnya kan Dia saya sampai cakap dekat pegawai tu Saya nampak dia kena pukul Masa tu memang kita tak tahu lagi yang keputusan kematian tu sebabkan paru-paru uh, bayi kan Tapi iyalah saya optimis lah tentu mungkin penyebab kematian tu sebab dia dikepul Saya bagi tahu Dan lepas tu pun ada panglima operasi atau latihan tak silap saya Ada satu high ranking official lah dari hmm. Navy kan. Ada datang jumpa saya cakap. Kalau saya cakap uh, saya bagi tahu benda yang betul ni sama ada saya akan stay anonymous ataupun saya boleh kena mak pula dengan hmm. dengan tu kan. Sebab masa tu yalah orang semua confuse. Ada yang takut kan semua kan. Jadi saya cakap kat dia okey. Yang saya peliknya dah saya dah bagi kenyataan pada pegawai masa tu. Esok tu masa polis pihak polis panggil dalam 3 orang kot, 4 orang, 3 orang. Saya tak dipanggil pun untuk beri keterangan. Dia panggil orang lain yang tak mengaku pun kena hmm. uh, saksi yang betul kan Jadi Pelik lah kat situ sepatutnya Kalau saya ni dah bagi maklumat Panggil lah saya sebagai saksi untuk bagi terangan Tapi Macam cover up tau Faham dia, dia diam je Sampai sekarang Sampai hari ni Daripada 2018 sampai sekarang Saya tak pernah dipanggil oleh polis Untuk bagi terangan langsung ada saya jumpa Suhakam Suhakam datang ke tempat saya Untuk cakap tu pun lepas saya dah keluar dari Navy So saya harap sangat dan keluarga dapat menuntut keadilan lah Bagi saya sini saya nak highlight dua lah Satu isu buli ni lah Satu lagi isu kecuaian lah daripada pihak TLDM Isu buli ni tak patut berlaku lah sebenarnya Dalam training TLDM ni Kami orang masuk dalam training tu dengan harapan dapat jadi pegawai poktel DM lah. Training 5 bulan sampai habis tanpa ada berlaku apa-apa, kematian ke apa. Tapi ni training pun tak sampai 5-6 hari, banyak yang sakit, jatuh sakit. Tambah lagi, menia selesai pun, meninggal juga time tu. Itu pun sebab isu bully jugalah. Isu dia dipukul apa semua tu, di teruk-teruk lagi lah. Itu sajalah yang saya nak highlight kan. Ya. Yeah. Itulah, jadi... Uh Terima kasihlah datang sini kan. Saya fikir kita sebagai rakyat biasa, sebagai orang biasa, inilah kerja-kerja kita kan. Sebab kita bukan VIP, kita tak ada siapa-siapa. Dia akhirnya yang kena jaga kita adalah kita sendiri. Dan saya fikir ahli keluarga pun dah banyak, dah pergi dekat Suhakam, dah pergi Balai, dah pergi AG, dah pergi Parlimen. Saya fikir MP pun tahu kes ni sebenarnya, semua orang pun tahu. KDN pun tahu saya rasa. Tapi sebabkan kita tak ada siapa-siapa, kita tak ada kuasa, di akhirnya kuasa dan arahan tetap di orang atasan dan kita haraplah untuk video-video yang kita buat ni ataupun press conference yang kita buat pagi tadi uh, untuk dapat perhatian sekurang-kurangnya jawapan kenapa tak nak buka GIS sebab untuk kes-kes lain mungkin uh, kita tak ada CCTV, kita tak ada bukti, tak ada saksi tapi untuk kes ni kita ada saksi. Kita ada buku laporan, kita ada slip, kita ada gambar. Kita ada court punya, takkan, takkan mahkamah boleh katakan homicide kalau tak ada bukti kan? Jadi dah terlalu jelas kenapa kita nak biar juga pelaku ni masih bebas dekat luar sana. kan? Jadi, marilah kita sama-sama mengharapkan untuk video ni untuk keluar dan untuk bagi sesiapa yang tak pernah tengok lagi kes ni, kita akan letak klip-klip news dekat bawah ni untuk sokongan orang ramai untuk kita hentikan buli hentikan diskriminasi dan kita harap untuk dapat keadilan untuk keluarga Zee Sosani Manikam. Baik, terima kasih semua. Terima kasih.